Assalamualaikum. Selamat pagi. Boleh kita mula sekarang? Ya, boleh. Boleh. Ya? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Saya Farida binti Jumaatuddin, ustawat. Okey, sebelum kita ni ya. Okey, saya perkenalkan diri saya. Okey, saya Farida binti Jumaatuddin, ustaz kawan kanan di Open University Malaysia. Okey, berpengalaman lebih daripada 10 tahun sebagai library di UM. Sini dekat 15 tahun lah saya kat UM. Okey, untuk sesi bengkel kita pada hari ini, kita akan jalankan dalam bahasa Melayu dan kita mix lah kalau ada term-term bahasa Inggeris tu ya. Okey, jika ada sebarang persoalan, okey, boleh terus on mic interrupt je masa saya bercakap, ataupun boleh juga melalui ruangan chat. Sebab saya juga hari ini dibantu oleh Puan Nuhana selaku moderator pada hari ini. Okey, so boleh interrupt je ataupun boleh chat. Okey, kalau malu boleh chat. Kalau tu boleh on je mic dan interrupt je. Okey, kalau ada sebarang persoalan ya. Okey, seperti yang kita tahu, bengkel ni bertujuan untuk menunjukkan bagaimana cara untuk menggunakan perpustakaan. Okey, sebelum kita pergi jauh lagi, okey, boleh saya tahu ada tak yang pernah pernah menghadiri kursus online perpustakaan ni? Tak pernah lagi. Tak pernah. Tahun pertama ke boleh kata semua? Betul. Okey. Okay. So pernah masuk portal perpustakaan? Dah. Tapi tak tahu cara nak kena lagi. Tak nampak lagi macam mana. Okay. So saya harap di akhir daripada bengkel ni nanti at least boleh tahu dekat mana adalah function, apa, macam mana nak dapatkan buku cetak, macam mana nak dapatkan buku elektronik atau jurnal artikel. So at least paling-paling tak boleh bezakan mana buku elektronik, mana buku orang kata printed. Okay, so kita juga akan beritahu apa yang student boleh guna di portal perpustakaan. Okay, saya tunjukkan macam mana nak masuk portal perpustakaan. So kita cerita sikitlah berkenaan dengan perpustakaan Tun Sri Dr. Abdullah Sanusi Digital Library. Mama lagi dah. Tunggu. Okey, boleh nampak slide saya? Boleh, boleh. Okey, so. Boleh, boleh. Okey, so ni lah wajah-wajah yang berada di perpustakaan OEM. Okey, perpustakaan OEM diketuai oleh Cik Suhaimi sebagai kita punya chief librarian dan dibantu oleh Puan Azlinda selaku manager di perpustakaan dan diikuti oleh Cik Syahril, librarian bahagian resource development unit, Cik Hafiz, customer service, Puan Mahana pun customer service, saya sendiri bahagian purchasing acquisition perpustakaan, Cik Bayamin berkaitan dengan sistem library lah. Kalau ada problem berkaitan dengan sistem perpustakaan, boleh direct terus dengan Cik Benjamin. Okey, kami juga dibantu oleh seorang support staff iaitu Puan Siti Nurfazila. Okey, inilah staff di perpustakaan yang cover seluruh Malaysia. Semua yang cover semua student OUM lah. Okey, sebersikit tentang perpustakaan OUM. Okey, perpustakaan OUM ditubuhkan pada tahun 2000,
2 diberi nama Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi, sempena kita punya former OEM dululah, Tan Sri Dr. Abdullah Sanusi. Okey, kita terdapat 24 resource center di seluruh OEM di seluruh Malaysia. Okey, kita ada lebih daripada 27,000 active student. Perpustakaan dihuni okey oleh 6 librarian, 1 senior executive dan 1 support staff seperti yang dalam slide sebelum ni lah. Okey. Untuk makluman, perpustakaan OEM satu-satunya department yang menerima MS ISO 9001:2015 certified SCJ oleh SIRIM. Okey, ni antara learning center yang ada di OUM lah. So kita ada di Klang Valley, kita ada kat Bangi, kita ada PJ, Shah Alam, Kuala Lumpur, kita ada Johor Bahru, kita ada di Johor Bahru, Batu Pahat, kita ada di utara juga, kita ada di Pantai Timur, kita juga ada di utara, kita juga Pantai Timur, kita juga ada dekat Pahang, di Kuantan dan Temeloh, kita ada Pulau Pinang, kita ada di Sabah dan juga di Sarawak. Okey, boleh saya tahu boleh learning center mana semua at least yang ada yang hadir hari ni? Saya Kuantan. Kuantan. OUM Tawau. Seremban. OUM Bangi. OUM Seremban. Seremban Jaya. Okey, so nak ada halalang tu nak tanya keadaan cuaca kat sana sebab sekarang ni kita cakap hujan kan. So okey ke tempat masing-masing tu macam Cik Ramsi tadi banjir. Kita banjir, Kuantan banjir. Itulah. Saya orang Kuantan Cik Ramsi. Ha? Saya orang Kuantan. Dekat mana? Dekat Tanjung Lumpur. Tanjung Lumpur? Oh, Tanjung Lumpur tak banjir lagi. Itulah saya nak balik. Takut juga. Okey. Kena ikut ini apa jalan gambang ni tak boleh. Jadi ikut ini ikut jalan lain. Itulah kena. Okey, tak apa. Okey, ni kita tunjuk antara collection yang ada di perpustakaan lah. Kita ada conference paper, kita ada buku print lebih daripada 20,000 buku bercetak. Kita ada lebih daripada 28 online database yang kita ada di perpustakaan. Kita juga ada audiovisual, kita juga ada iRepository. Okey, sekejap lagi kita tunjuk macam mana nak tengok semua ni. Okey, ni antara collection yang seperti yang kita cakap tadi, kita ada printed, kita ada elektronik kan. Okey, untuk elektronik sahaja kita ada lebih daripada 190,000 tajuk. Untuk e-journal kita ada lebih daripada 55,000 tajuk. Baru tajuk journal, belum lagi masuk tajuk artikel. So kita ada koleksi yang sangat luas ni yang kita subscribe. So kalau pelajar tak guna sangatlah rugi. Ini antara ibu-ibu yang glamour lah. Putus 7, Nursing, Springling, EFCO, ProQuest, Eric, Lonet, SEM, ProQuest, Emerald Insight. Okay, nanti kita tunjuk macam mana nak guna database dengan ni semua. Okay. Tentang penggunaan perpustakaan, semua pelajar OUM yang berdaftar secara sah adalah automatik menjadi pengguna perpustakaan OUM. So, complete je daftar MyVLE, dapat je username dengan password. Boleh access perpustakaan. Okey, pelajar OUM juga dibenarkan untuk menggunakan perpustakaan yang berada perpustakaan yang berdekatan. Contohnya, kalau ada IPTA atau IPTS lain yang berada IPTA lain yang ada di berhampiran dengan saudara dan saudari, pelajar boleh terus ke perpustakaan dengan hanya membawa
kad pelajar. Okey, tapi subjek untuk untuk peminjaman pelajar kena melalui perpustakaan, tapi boleh juga direct dengan perpustakaan berkenaan, tapi kena ikut dia punya peraturan. Tapi kalau tak nak bayar semua, just boleh dipinjam melalui library OUM sendiri. So nanti saya tunjuk dekat mana borang kita boleh guna servis ni. Kita panggil servis inter-library loan. Nanti kita tunjuk kat portal. Okey. Ini berkenaan dengan jumlah pinjaman. Okey. Untuk jumlah pinjaman, sama ada pelajar berada di main campus atau di learning center, pelajar boleh meminjam 5 buah buku dalam satu masa, dan tempoh untuk satu tempoh pinjaman adalah 30 hari. Iaitu 1 bulan. Okey. Denda dikenakan setiap satu hari yang lewat itu adalah 50 sen. So kalau ada 5 buku, 50 sen kali 5 lah. So RM2.50 sehari. Okey. Untuk buku yang hilang, pelajar akan dikenakan jumlah harga buku berserta dengan processing fee RM25. So kalau buku tu berharga RM300 tambah dengan processing fee RM25 jadi RM325. Okey, setakat ni boleh faham? Faham. Ya, boleh. Okey, ni antara servis yang kita perpustakaan OEM sediakan, iaitu pelajar dibenarkan untuk membuat pembaharuan pinjaman sekali jika tiada pelajar lain pinjam. So boleh extend lah. So dah pinjam 30 hari, so nak tambah lagi 30 hari, so jadi 60 hari kan. Kita benarkan. Pelajar juga dibenarkan untuk reservation buku. Okay, so untuk berkenaan dengan reservation buku ni, reservation buku ni untuk pelajar yang berada di luar Lembah Kelang. Contohnya pelajar macam Cik Azri tadi ada daripada Kuantan kan. So nak pinjam buku di main campus, kebetulan masa tu ada off station ke di Kelana Jaya nak singgah ambil. So nanti boleh request dulu buku berkenaan. Bila nak ambil semua kita akan sediakan. So pada tarikh berkenaan nak ambil, boleh ambil je dekat kita punya main campus. So nanti kita tunjuk juga dekat mana form boleh digunakan. Okey, kita juga ada inter-library loan dengan intra-library loan. Okey. Beza untuk inter dengan intra-library loan ni, intra ialah buku yang berada di dalam collection OUM itu sendiri. Contoh pelajar di luar learning center, contohnya dua Bakelang lah, daripada macam tadi Terengganu, KK. So buku berkenaan ada di main campus, pelajar ingin berinjam buku berkenaan, kita akan hantar ke learning center pelajar melalui post and courier. Pelajar perlu mengambil buku berkenaan di learning center masing-masing. Kos post, courier semua ditanggung sepenuhnya oleh perpustakaan OEM. Pelajar hanya perlu pulangkan buku berkenaan juga di learning center berkenaan. Tak perlu pulang di main campus, tapi hanya hantar ke learning center yang dia ambil. Okey, sekejap lagi pun kita cerita kat mana form dia. Okey, untuk kita juga ada sediakan document library service. Okey, contohnya, oh tadi lupa. Okey, beza intra dengan inter. Inter ialah buku yang tiada dalam collection perpustakaan OEM, tetapi ada di perpustakaan IPT lain. So pelajar dah semak dia tarik dalam perpustakaan OEM, buku tu tak ada. Tengok ada dekat, mungkin ada dekat UIA, so pelajar nak request buku berkenaan. Pelajar boleh request menggunakan form inter-library loan, dan kita akan proses dan kita akan kurir buku berkenaan. Kita akan pinjamkan buku tu di library UIA yang kita hantar ke. Bila sampai, kita akan
hantar ke learning center berkenaan. Eh, okay, setakat ni faham. Basic untuk faham. Okay, untuk dokumen delivery service, dokumen delivery service ni biasanya kita bagi untuk artikel. So kita hantar by email saja, pelajar request dan kita hantar by email saja. Okay. So untuk information skill workshop, ni adalah service yang kita sedia untuk pelajar-pelajar barulah kebiasaannya. So untuk mengetahui bagaimana cara untuk menggunakan perpustakaan OUM. Okay, ni antara facilities yang berada, facilities yang kita sediakan di main campus lah. Untuk pelajar di main campus boleh pinjam dan pulang buku sendiri menggunakan self-check machine. Bila pinjam boleh self-check machine, lepas tu bila pulang boleh just drop je buku kat sini. So sistem akan detect peminjaman dan pemulangan. Kita juga ada servis fotokopi, kita juga ada reading area, so pelajar boleh guna. Dan kita juga ada computer area lah, kalau pelajar tak bawa laptop, so boleh guna kita punya computer area lah. Tetapi kita, untuk makluman, kita di main campus kebiasaannya pelajar bawa laptop sendiri untuk guna, sebab kita wifi apa orang kata unlimited, so auto wifi free. Okay, ni antara benda yang penting untuk pelajar simpan lah. Macam ni kita nak berhubung melalui Facebook, melalui Instagram, WhatsApp, boleh juga WhatsApp library. Ni penting lah dengan email library ni. So pelajar juga diminta untuk subscribe kita punya Telegram digital library, sebab kebiasaannya kita akan hantar blast ikut Telegram lah info-info terkini. Okay. Ni nombor reference desk. Okay. Pelajar juga boleh refer ke YouTube OUM digital library. Contohnya misal kata tiba-tiba nanti bila tengah buat assignment start. Okay, so apa yang kita cerita hari ni akan direcord dan kita akan upload di YouTube. So pelajar boleh refer kemudian di YouTube library. Okay, kita juga ada servis chat talk, menggunakan talk tu di portal perpustakaan. Nanti kita tunjuk dekat mana ya. Okay. Setakat ni ada apa-apa soalan, tu saja berkenaan dengan perpustakaan. So kita akan ke, kalau tak ada soalan, kita akan ke tengok macam mana nak guna portal perpustakaan, portal OEM. Boleh datang weekend. During semester biasa kita buka Sabtu Ahad pukul 8 eh silap pukul 9 pagi hingga pukul 2 petang. Tapi cuti semester kita tutup. Apa Puan? Tutup bila? Time semester break. Cuti sem. Okay, saya nak tunjuk macam mana nak access portal perpustakaan. Okay, untuk login dalam portal perpustakaan, okay, semua pelajar akan masuk melalui portal OEM, betul? Masing-masing ada username dengan password dah kan? Okay, klik dekat My OUM. Okay, masukkan username dengan password. Klik login. Okay, sebab saya staff, dia keluar interface staff lah. Untuk pelajar biasanya dia akan keluar My OUM, betul?
Betul. Ha. Okay, so dalam My OUM ni ada macam-macam. So, untuk guna perpustakaan dan akses perpustakaan, klik je dekat yang dia tulis. Digital Library V2.0. Okay, klik. Pelajar akan terus masuk ke portal perpustakaan. Okay, untuk kali pertama, pelajar akan dia ada remote access tu, just pelajar kena masukkan email OUM dengan password OUM. So akan masuklah ke dalam portal perpustakaan. Nak masuk kat mana tu? Nak masuk kat mana? Tadi kan kata klik dekat My OUM, klik Digital Library. Yes. Okay. Klik Digital Library, dia akan keluar. Tengok dia keluar apa? Ya, TSDES tu. So kalau dia dah keluar tu dah boleh gunalah. Oh, okay. Okay, try search. Okay, tak apa. Kita tunjuk. Kita tu guna sama-sama kan? Okay. Puan Farida, itu library lama tak ada? Library lama tak ada? Yang searching yang lama tu. Dia dah tukar, kita dah down, dah kita upgrade kepada portal baru. So lagi simple, lagi mudah lah. Sebab kalau yang lama tu macam-macam nampak kan, macam ni kan nampak simple lagi. Ada sikit je benda yang tak nampak lah, runseng lah orang kata. Saya ikut yang lama. Tak apa, kita dia sama je, cuma interface je dia tukar Cik Andri. Kita tukar, kita upgrade untuk security purpose. Okay. So sekarang kita masuk dekat dalam portal perpustakaan. Okay, kita try untuk cari buku bercetak. Okay, apa yang penting untuk guna portal perpustakaan ni untuk dapatkan buku bercetak, buku elektronik. Bahan bercetak dan bahan elektronik. Okay, sekarang saya nak tunjuk macam mana untuk cari bahan bercetak. Okay, kita guna konsep, kalau pasal macam Cik Ramzi sebab dia dah pernah guna sebelum ni kan. Yang lama dengan yang baru, so dia akan nampak beza. Okay, kalau kita tengok portal yang baru ni, dia lebih kepada macam Google punya style lah. Satu tempat je masuk boleh cari. Okay, contoh kita klik je dekat search ni. Kita cari buku Childhood Education. So klik je search. Kita akan dapat hasil carian menggunakan password dengan password pula, keyword early childhood education 536,322 bahan. Banyak kan? Jadi kita boleh tengok buku bercetak. Macam mana nak beza buku cetak. Okey, sebab kali ni saya nak tunjuk macam mana buku cetak. Okey, nak tengok buku tu adalah buku cetak. Dia ada dekat sini tulis book. Lepas tu dia ada call number. Dia akan beritahulah dekat mana buku tu berada dan status buku berkenaan. Kalau available maknanya boleh dipinjam lah. Okey. Setakat ni boleh faham? Faham. Boleh. Faham. Okey, buku cetak eh. Okay. Tak boleh lah, tak jumpa. Bila transcript search dia cari, dia keluar lain. Sekejap. Bila transcript search dia keluar? Dia keluar macam ni, mana? Tak boleh tak gambar lah. Dia keluar, okay. Dia keluar artikel lah. Dia keluar macam artikel, bukan buku. Dia keluar artikel, bukan buku. Item matches, macam tu. Access kena block pun. Access kena block. Item matches. Saya keluar macam tu. Item matches. Saya search interest apa? Instructional design.
instructional design, pun search dia akan keluar kejap. Dia keluar, okay, dia keluar lain. Mana learning sekarang? Dia tak keluar tu. Saya keluar dekat repository kan? Pun klik kat repository tak. Tak payah klik kat discovery service je. Mana-mana? Database eh? Tak, discovery service. Discovery service? Ya. Oh, okey. Thanks tu eh. Okey. Tadi yang cakap tadi tu tak boleh access tu cakap apa? Access kena block. Unauthorized detect. Unauthorized access. Remote access can only be used within. Betul lah, kena ni lah. Tak, dia tak block sebenarnya. Okey. Okay. Tak, dia tulis macam tu. Betul. Ya, betul. Sebab biasanya untuk pelajar pertama kali guna, dia akan keluar macam tu. Okey, apa yang perlu dibuat, macam kita punya moderator cakap, boleh clear cache dulu. Lepas tu login semula. Ataupun key dia dekat. Okey, kat sini. Sama kan? Okey. Dekat reload page ni. Reload this page. Okey, boleh? Dah. Lepas tu? Okey, masukkan keyword yang nak cari dekat discovery service. Oh, saya pun lupa nak cakap. Okey. Dekat dalam portal library, kita ada discovery service, dia ada iRepository, ada TAS, DAS catalog, database dengan e-news. Okey. Macam saya cakap tadi, kita guna konsep macam Google kan. Google dia ada yang first, itu discovery. So, dia macam dia ada image, dia ada video, macam itulah. Tapi kita dipersekan, kita letak discovery service, iRepository, catalog, okay, database, okay. Discovery service ni dia akan cari semua sekali dalam yang ada dalam ni. So kita guna discovery service sahaja, so dia akan cari di semua tempat. Dia akan cari buku printer, dia akan cari buku elektronik. Okay. So macam saya cakap, itu ada apa, dia klasik apa tu? Klasik version. Kita dah tutup dah yang ni. Klasik version tu kita dah tutup. Oh. Itu kadang-kadang saya lalu ikut situ. Ikut situ lagi senang. Dulu boleh rasanya, tapi start 2024 ni rasanya dah tak boleh lalu dah. Oh. Habislah. Tak ada, sama je. Dia cuma yang depan ni, dia interface depan je yang berubah. Okay. Bila kita masuk early childhood education macam tadi, so dia akan keluar search result dia. Okay, ada early childhood kan. So saya kan nak tunjuk printed kan. Okay, untuk buku printed apa yang kita boleh tahu dekat buku printed, apa yang kita boleh buat di portal perpustakaan. Okay, satu, kita boleh limitkan dia kepada full text sahaja. So kita boleh juga set dari tahun bila ke bila, contoh kita nak yang latest sahaja 2015 lah kata kan, ke 2025. So kita boleh set 2015 ke 2025 sahaja. So dia akan bagi yang latest je lah. Okay. So kalau kita tengok, tak ada dah tadi yang buku yang saya cari hasil yang pertama tadi. Bila kita kecilkan tahun. Selamat pagi Puan. Ya, sama. Saya Marcos. Uh-huh. Saya ni student OKU Penglihatan. Jadi berkaitan dengan elektronik dengan buku teks ni, so nak tahu dia punya buku elektronik ni adakah sama dengan pencarian dekat buku teks, sebab kita OKU Penglihatan ni lebih kepada elektronik lah. Uh-huh. Dan cara macam mana nak pakai
buku elektronik ni. Kalau buku teks ni kita kena pinjam, betul tak? Betul. Kejap lagi. Kalau elektronik ni macam mana? Kejap. Kena pinjam ke, ada prosedur ke, nanti puan jelaskan lah. Betul. Sebab ni saya baru tunjuk yang printed dulu. Okay. Sorry Cik Marcus, kejap eh. Okay. So. Okay. Untuk buku printed, kita boleh tengok dia ada buku macam dan call number kan macam saya cakap tadi. Okay. Tadi saya ada sebut pasal servis servis intra library loan kan. Okey. Untuk intra library loan senang je, ada function klik dekat sini kalau pasal ada tulis book request send to my learning center. Okey, pelajar klik je. Boleh berkenaan. Just masukkan dia student learning center mana. Okay, kita ada senarai lah learning center, so pelajar boleh je masuk. Sorry. Masukkan learning center bukan contoh ke Kuantan. Okay, masukkan nama. Lepas tu IC number. Lepas tu nombor telefon. Email address, yang penting email address lah. Okay. So data ni yang lain pun tak payah masuk. Yang penting masukkan nama, nombor IC dan nombor email lah, sebab kita akan contact menerusi email. Just submit je. Okay, sebelum tu kena baca lah proses untuk intra-library kita akan memasa 3 hari. Maaf pun, ya. Syah Alam ada ke? Okay, untuk Klang Valley tak ada. Klang Valley kena datang main campus, dekat je. Okay. So kita provide service ni kepada luar Lembah Kelang. So basically library pusat akan send the book to the library lah, the library yang needed, the learning center tu. Kita library yang akan hantar ke learning center yang student request. Okay, noted. Okay, tapi anda kata student student Syak Alam kan? Okay. Dia boleh guna servis inter library loan, maknanya perpustakaan buku yang tak ada dalam perpustakaan OEM ada di macam UIA, UPM, UKM. Puan boleh request, yang tu kita akan hantar ke yang tu kita hantar, kita akan ambil. Puan kena datang ambil dekat OEM Kelana Jaya. Okay, faham. So kalau macam kita nak order dia macam mana? Macam ni juga? Macam ni juga, tapi dia ada form satu lagi, nanti saya tunjuk kat dekat mana. Okay, so ni untuk intra. Untuk UIA Kuantan ada? Ada. Jadi kita request macam mana? Tak, yang kalau UIA Kuantan, Cik Azri boleh pergi untuk pergi untuk buat reference, rujukan dekat perpustakaan dia. Cuma bawa student card je. Boleh pergi situ lah. Boleh. Okay. Kalau kat sini dalam buku request ni dia tulis status view catalog record tu means? View catalog record means buku tu tengah dalam proses. Atau pun buku tu dalam pinjaman pelajar lain. Faham. Okay. Tadi just submit. So bila submit nanti dia akan bagi beritahulah yang kita punya request dah submit. So nanti tunggulah kita punya staff akan hubungilah pelajar. Okey, itu sahaja untuk buku printed. Pinjam pulang ke learning center semua ditanggung kos, tapi pelajar perlu hantar ke learning center. Okey. Sama juga kalau misalnya kata
contohlah pelajar datang pinjam, kebetulan datang ada station dekat main campus, pelajar pinjam buku dekat main campus kan. Tiba-tiba nak pulang, boleh hantar ke learning center point yang mana, yang contoh dekat Kuantan kan. Hantar ke learning center Kuantan, tapi kena beritahu learning center Kuantan yang buku tu buku main campus. So nanti diorang yang akan post ke main campus. Boleh saya tahu, kalau view dari handphone memang tak ada ke untuk pinjaman tu? Macam apa tadi, intra ada? Patutnya ada. Sepatutnya ada. Okey. Oh, sebab saya satunya mungkin sebab profiler kena pakai browser profile tu kena kita OEM punya browser profile. Kalau tak, dia form tu tak tak keluar. Memang guna memang guna profile tu. Tapi dia tak keluar. Sebab tak ada. Itulah. Sebab semalam saya test memang guna phone. Kalau kita pakai browser, kita pakai guest, dia tak keluar. Tapi kalau dia, kita pakai OUM punya profile, dia keluar. Okay. Saya cuba. Alright. So, untuk printed, setakat ni okay. Okay, satu lagi. Apa yang kita boleh dapat melalui bila menggunakan portal perpustakaan, kalau kita cari bahan di portal perpustakaan, kita ada servis citation ni. So bila kita buat assignment, kita kena buat citation kan, nak untuk letak dekat bibliografi kat belakang reference tu. So kalau guna bahan di perpustakaan, reference tu dah siap dah. OEM guna APA 7 edition, so boleh je guna. Boleh je copy. Terus tu ambil dekat mana? Ya, citation tu. Citation, okey. Sekali lagi Contoh, kita pilih buku ni kan, kita guna buku ni. Kita klik kat tajuk. Kemudian pergi kat belah kanan, okey. Pergi kanan. Okey, dah jumpa dah. Ada site. Okay. APA, scroll, cari APA. So, cuma pelajar kena check balik latest edition dengan latest edition lah. Selalu kebiasaannya dia punya, sebab ni computer generate kan, takut dari segi nama tu ada perubahan. Just copy masuk dalam assignment. Itu sahaja untuk printed. Okay, ada persoalan? Yang printed tu, yang printed tu pun ada digital tak? Sebab kadang-kadang kita tak boleh pinjam macam tadi, contoh ada masalah. Kan? Okay. So, is it ada kebiasaannya, collection kita kalau ada printed tak ada elektronik, kalau ada elektronik tak ada printed. So either or lah. Okay. So untuk tadi kita elektronik eh. Okay, sekarang kita nak tengok tadi kita guna kita tunjuk cara untuk buku cetak. So sekarang kita nak tunjuk buku elektronik pula. Okay, kita guna untuk mudah, kita guna contoh keyword yang sama je tadi. Okay, kita klik sama juga macam tadi kita guna dekat depan ni kan. Kita search, klik je search. Okay, dia akan keluar sama macam yang semua orang ramai-ramai tadi kan. Okay, tutup je, pergi balik kat sini. Klik yang apa reload tu, masukkan balik. Masukkan password, masukkan keyword, klik search. Ok,
Okey, dia akan keluar. Unauthorized detect tu dia bukan kita perpustakaan yang setkan, tapi OEM sendiri dia buat atas security purpose. Kalau tak silap dalam masa 10 minit, kalau tiada tak guna, dia macam dia block macam tu. Okey, so untuk buku cetak, untuk elektronik, sama je. Okey, dapat sama kan macam tadi. Okey, macam ni nak beza buku elektronik dengan buku cetak? Okay, klik dekat source type. Klik dekat source type. So kita boleh pilih e-book sahaja. Update. Kat mana source type? Kat mana? Belah kiri, bawah pada tahun. Belah kiri, bawah pada tahun. Ha. Source type, sekejap. Okey, saya tunjuk semula eh. Belah kiri. Yang ni kan. Okay, scroll ke bawah sikit, ada source type. Klik source type. Klik e-book sahaja. Okey, so dia akan bagi semua berkaitan dengan keyword yang kita nak. Okay, macam tadi saya masukkan early childhood education, so ada 17,990 instead of tadi 500 lebih kan, so 500,000 lebih. So untuk electronic books ada 17,990. Okay. Macam mana nak, salah satu cara nak tengok, okay, dia tulis sini e-book, so dia tak ada macam kalau buku printed tadi dia tulis call number kan. Ha, yang ni dia tak ada call number. Okay. Macam mana nak baca? Macam mana nak tengok? Okay. Pelajar boleh je klik full text. Kalau dia ada PDF full text ni, boleh klik je PDF full text. Okay, kalau perasan dia ada dua kan? PDF full text dengan full download. Okay. Kalau PDF full text, kita tunjuk satu-satu kan? PDF full text. Pelajar boleh download satu-satu per chapter. Dan bila download, dia tak hilang. Maknanya kalau simpan 3 bulan dalam PC, 3 bulan dalam laptop ke dalam PC, so 3 bulan lah dia ada. So okay. Puan recommend kita buat full download atau PDF full text? Dia, kita kena tengok kita punya preference macam mana. Okay, so kalau macam contoh tadi buku yang ni kan. Okay, so dia tak banyak chapter pula. Sekejap, kita try. Okay, saya ambil buku kedua, Early Childhood ni. Okay, dia ada PDF full text juga, dia ada full download kan. Okay, kalau kita ambil PDF full text, dia ada chapter-chapter. So, boleh download per chapter lah. Okey, kalau full download, dia hanya 7 hari saja. Lepas tu, dia depends pada database mana. So mostly kebiasaannya 7 hingga 14 hari je dia akan ada di dalam device pelajar. Okey, kalau yang kita download full download, kalau kita download PDF, okey, contoh ni buku yang kita pilih tadi kan, Early Childhood yang tajuk kedua tadi. Okey. So kalau nak baca terus direct pun boleh, tapi kan terus direct, so klik ni chapter pertama contohnya. Klik je kat tajuk, so dapat chapter pertama. So kalau nak next ni, kalau kita nak baca online lah, so nak baca page kedua, just next dekat arrow ni lah. Okay. Lambat.
Okey, kalau maksudnya yang ini PDF download eh. Okey, yang ni saya tunjuk dia baca kalau kita nak baca online tak download. Okey, kalau nak download kau nampak tak ada arrow yang ni untuk download chapter ni. Yes. Okey. Ha, klik dekat yang arrow ni, dia akan keluar. Download chapter. So kita nak chapter 1 kan. Ha. Klik download. Okey, untuk download by chapter dia akan bagi limit sehari per session berapa. Normally 100 per session. Okey, so untuk database ni dia bagi saya 60 available 60 je. Mungkin sebab tadi saya dah download 40 page. So sekarang baki ada 60 page saya boleh download. So macam ni untuk chapter 1 saya ada 50 page. So saya boleh download chapter 1. Saya klik je download chapter 1 ni. Kenapa? Dia tulis bau ada. Internet slow kot. Okay. Sepatutnya bila saya klik dekat chapter 1 ni download, dia boleh download je, dia akan keluar terus yang PDF download tu. Sekejap ni internet slow kot. Okay. So tu kalau yang untuk yang apa download per chapter lah. Okay, kalau macam saya kata ada yang nak full download, maknanya dia nak baca hanya dalam masa 7 ke 14 hari, just klik je dekat full download. Tapi kena untuk full download ni dia kena kena sign in account. Okay, sign in account ni kami suggest pelajar untuk login guna OUM punya mail ID lah, supaya tak lupa. Kalau sama je full download, kalau full download dia akan minta untuk login. Kena masuk dua kali lah. Okay, untuk download dia memang banyak kerja sikit ha, tapi tak ada masalah pun. Masuk je dengan password ni. Hmm.
Hello. Okey. Ha, dia masuk. Hilang. Ha? Hilang, hilang, hilang. Dia hilang. Lepas kita masukkan apa email kita, dia akan bagi ni download untuk full download. Okay, dia beritahu 7 hari saja. So kalau kita download, full download, dia akan ada di desktop kita. Okay, kalau untuk yang laptop atau desktop, klik PDF. Kalau dekat handphone, ambil yang bawah. Okay, tapi make sure ada Adobe Reader lah. So, klik je full download. So, dia akan punya ada kat dalam desktop komputer kita untuk 7 hari. Tapi 7 hari. Selepas 7 hari, okay, 7 hari tu boleh baca offline. Maksudnya tak ada internet pun boleh baca. Tapi 7 hari je. Selepas 7 hari, buku ni tak boleh buka dah. Dia akan buat macam pinjam buku printed lah. So pinjam pasal pulang. Tapi 7 hari je. So kita akan dapat buku ni. Ialah tapi 7 hari. So contoh nak baca page 26. So dia akan pergilah ke page-page. Ni untuk buku E. Okey, tadi kata tu untuk full download lah. Kalau yang PDF, tadi kita tengok yang full download dia dapat semua kan terus. Full buku. Okey, tapi kalau PDF full text ni, kita try sekali lagi. Scroll kat dekat atas pun dia tulis saya check out. Maknanya saya tengah pinjam satu buku. Contoh. Saya klik download chapter 1 ni kan. So dia akan bagi chapter 1 je. So chapter 1 ni dia tak limit 7 hari. So selagi 3 bulan, selagi kita tak delete, selagi itulah dia akan ada dalam kita punya komputer. Dalam kita punya laptop, tak kisahlah. Dalam kita punya laptop ke komputer ke. Tapi Cik Frida, kalau yang untuk full download tu, let's say dah habis 7 hari tu, kita full download lagi sekali boleh kan? Tak boleh, masalah. Tak ada masalah. Tak ada masalah. Okey, bagus soalan ni. Okey, tak ada masalah. Cuma takut terkejut. 7 hari dia hilang. So, tapi sebenarnya boleh je balik semula, download balik semula. Ada limit tak? Ataupun selagi tak habis guna kita boleh habis, kita apa sambung lagi, download lagi, takkan download ni lagi. Kita tak pernah dengar lah ada yang kata tak ada ni selagi, oh lupa, selagi tak ada orang pinjam. Walaupun yang e-book download, e-book download tadi tu? Okay, ni macam ni. Untuk download e-book ni, dia tengok kita punya lesson juga. Kalau dia unlimited, so kalau ramai orang download pun tak ada masalah. So dalam masa satu masa tu boleh apa ramai-ramai aku download pun 7 hari. Tapi kalau buku ada yang lesson 3 je, so maknanya lepas 3, kalau ada orang 3 orang pinjam, maksudnya 3 orang tu je. So seorang tu cukup 7 hari, dia habis 7 hari baru yang seorang lagi boleh pinjam lah. Tapi tak semua. Ada-ada je. Kalau let's say kata tengahkan tu full, full limit kan. So kita boleh guna yang reservation punya service tu ataupun tak, untuk E tak ada. So kita kena check selalu lah, maksudnya tak ada notification untuk beritahu okay this book available ke apa ke. Tak, selalunya try download je. Selalunya jarang, saya rasa sepanjang kerja 10 tahun tak pernah lagi ada yang untuk yang download ni clash. Assalamualaikum. Kalau download sebagai PDF dalam PC, boleh save dalam komputer?
boleh. Okay, boleh. Maksud dia kalau hasil kuita tu dia kekal lah. Okay. Yang tu full download ke yang by chapter? Full download yang... tak boleh. Kalau yang chapter tu boleh. Oh, chapter boleh kalau full download tak boleh? Haa. Oh, okay. Kalau yang di ada satu-satu ni kan? Yang satu-satu ni boleh. Okay, satu lagi sebenarnya sebab dia kerja untuk satu-satu ni macam leceh kan? Sebab satu-satu kan? Tapi satu-satu ni macam yang tadi Cik cakap lah. Tapi boleh save dalam komputer, so anytime pun nak boleh tengok lagi. Cuma kalau full download memang dia ada limit time lah. Tu je beza dia. Okay, sama juga bila guna bahan kepustakaan, kita ada dekat boleh guna untuk citation. Klik je dekat site atas ni. So ada APA. Pilih APA. So boleh copy ni untuk masuk dalam buku punya. Assignment lah bahagian reference. Okay. Untuk elektronik, printed book boleh pakai ni? Okey, untuk elektronik boleh eh? Okey. So saya tutup ini. Tutup ini juga. Okey. Okey, tadi kita tengok untuk printed untuk buku kan. Kita guna QN sama juga untuk kita tengok artikel pula. Sama juga foto percakapan ni sebenarnya kena selalu, bila dah selalu, mula-mula ni macam macam mana-mana lah macam tu. Nanti bila dah selalu guna nanti dah okey, dah terer daripada staff lagi. Okey, untuk cari PDF atau jurnal sahaja untuk keyword yang ni tadi. Okey, dekat source type juga ambil klik academic journal. Jadi dia akan bagi academic journal saja. So untuk academic journal ni pun dia sama macam buku printed, tapi lagi senang sebab dia bagi PDF full text. So terus je klik download PDF full text. Okay, so dia dapat PDF tag, terus dia boleh download atau nak print terus pun boleh. Kalau nak, nak save, klik dia dekat download ni, so dia akan save. Sama juga pun ada citation. Ni. Copy masuk dalam assignment. Boleh untuk artikel, jurnal. So basic dia. Yang untuk jurnal tu ada tempoh 7 hari juga? Tak ada. Unlimited. So dah download auto selamanya selagi tak delete. Okey. Sama juga untuk apa, semua bahan di perpustakaan ni basic dia apa, dekat portal macam ni. Masukkan keyword, delete search,
keluar. Hasil carian. Okey, so kalau kita nak dalam pergi kat swasta, kita nak akademina ke, kita nak magazine ke, kita nak books ke, okay, klik je dekat sini. So saya tak tunjuk yang lain-lain sebab baru kita tunjuk yang perlu je dulu. So nanti bila lama-lama dah selalu-selalu, so dapat function dia sebenarnya dah tera lah, dah boleh guna. So selalunya basic, printed, yang ambil all, lepas tu untuk tahu e-books dengan academic journal untuk artikel. Lepas tu tahun, sebab biasanya nak yang terkini kan. Klik kat terkini, lepas tu apa penting lagi dekat citation. So basic boleh boleh guna, bolehlah guna perpustakaan kan. Basic ni dekat sini lah. Okay, so tadi kan kita tengok ada banyak. So nak tunjuk pula database macam mana lah. Sebenarnya sama je, cuma ni dia terus direct ke database berkenaan. Okay, klik kat database. Dekat bawah ni kita bagi database yang yang selalu popular, yang popular. Okay. So antara yang popular adalah Emerald yang selalu student guna. So kita masukkan contoh, kita klik Emerald, kita cari dalam Emerald. So dia akan cari dalam database Emerald saja. Contoh kita nak cari pasal COVID lah. Okay, klik je save. Okay, dia akan terus masuk ke dalam database Emerald Insight. Dia akan dapat hasil carian. Okay. Nanti kita tengok kalau kita nak yang terus yang memang kita boleh full text sahaja, kita klik je dekat sini. Only content I have access to. Pun sama. Contohlah kita nak yang nombor 3. Klik je dekat PDF full text ni. Klik. Kita akan dapat full download artikel berkenaan ni. Sama juga boleh save atau print terus. Save terus dalam PC so dia tak akan hilang selagi tak delete. Sama juga macam yang data artikel lain tadi. Boleh tanya tak? Boleh. Apa special dengan Emerald Management ni dengan benda lain? Apa specialnya Emerald ni? Okay, dengan benda lain tu maksudnya yang open access ke? Okay. Yang tadi kan ada banyak, ada Emerald Assessment, ada apa tu yang yang lain tu? Ni. Apa maksudnya? Ni. Okay. Actually ni semua database yang kita subscribe. Okay, setiap database ni dia sebenarnya coverage dia lain-lain. Okay, ni yang kita letak ni yang popular. Okay, kalau so, nak tahu dia punya dalam, okay, dekat dalam, dekat atas ni ada resource. Resource, okay, klik dekat electronic resource. So, dia ada ceritalah setiap database ni dia cover subjek apa. Okay, so macam manhal, al-manhal yang kita nampak tadi kan, dia tulis al-manhal kan. Okay, selalunya dia cover
dia banyak lebih kepada Islamic studies, Islamic lah, tapi dia cover juga subjek-subjek lain. Okey, kenapa specialnya Emerald tadi kan? Sebab most perpustakaan, bukan student, tak kisahlah student mana daripada IPT mana pun, biasanya guna Emerald ni sebab dia well known, satu dia stable, lepas tu dia punya relevant dan dia cover multidisciplinary, dia cover business management. Okay. Kalau untuk IT sesuai untuk mana? Springling. Springling. Okay. Dia ada bawa. So kena dengar. Dia ada kita bagi. Boleh untuk management yang biasa dorang pakai yang mana punya untuk management? Emerald. Sebab tu saya tunjuk Emerald. Sebab Emerald ni sebenarnya semua pun selalunya guna. Daripada zaman saya student lagi pun pun guna. Guna Emerald. Emerald ni macam kalau kita letak dalam assignment kita pun sebagai lampiran tu kan, lecturer tengok pun dia macam, dia tahu maknanya student guna jurnal yang sahih, ha, macam kita sahih lah keluar. Tapi tak semua boleh access kan pun? Saya try masuk dekat screen je, ada yang kita tak, kan? Ya betul, yang kita tak langgan. Okay, kalau yang tak langgan, okay, tadi pun ada soalan kan, tanya dekat mana form kita nak ni kan, dekat mana form untuk buku macam buku atau artikel yang tak ada ni. Okay, kita tunjuk dekat sini. Oh, TSC. Okay. Sorry. Okay, klik dekat home ni depan kan. Okay, kalau ini kat bawah, kita ada dua. Interlibrary loan dengan document delivery service. So boleh guna form dekat sini. Okay. Form dia sama je sebenarnya. Cuma interlibrary loan ni buku lebih buku, yang ni document delivery service ni artikel. Okay. Klik je dekat contoh interlibrary loan kan, kita nak cari kita nak buku yang tak ada di perpustakaan OUM. Okay, klik dekat interlibrary loan form ni, request form. Okay, dia beritahulah untuk staff OUM dengan student je. Sebab tu kita cakap tadi, bila kalau tak login guna OUM punya, dia tak keluar form ni. Sebab kita pernah ada case student IPT lain kata dia student kita. Tapi kita check. So kita detect dia bukan. So kita bagilah. Okay. So just click next. Okay, dia masukkan masukkan tajuk buku yang kita nak. Contohlah kan. Ini sama hari edition apa, second edition ke, this tahun. Okay. Ni kalau buku ada ISBN ni lah, so masukkan ISBN, so click next. Ni kalau ada form ni dia buat untuk 5 buah buku, boleh in one time student boleh request 5. So masukkanlah sampai next. Macam tu. So kalau hanya satu-satu je, next je. Dia tak apa, dia tak marah. So sampai, okay, contoh ada satu je yang kita nak. Masukkan nama, IC number. Nombor phone dengan email lah. Email OGM lah.
Lepas tu learning center mana kita nak hantar contoh ke KKKK lah. So declare yes, submit. So kita dah submit lah untuk inter-level loan form. So nanti tunggulah kita punya staff akan contact. Itu untuk inter-level loan. Okay, kalau untuk artikel sama je. Klik kat document delivery service. Klik kat form. Sama je macam tadi. Lepas tu just next. Okay, cuma artikel dia bagi tajuk artikel ni. Tajuk author semua. Okay. Senangnya bila macam ni. Copy je. Contohlah kalau artikel ni tak subscribe kan. Ambil je. Tepik je dari sini. Dia punya author semua-semua. Sampai sama juga. Next semua. Okay, so untuk dia sama je. Form yang sama sebenarnya. Okay. Ada persoalan untuk inter dengan ILM. Okay, Iman. Kalau untuk full download tu, dia akan hilang selepas 7 hari ya? Betul. Okay, kalau untuk chapter saja yang boleh permanent punya save. Betul. Oh, okay. Right. Terima kasih. Tapi macam tadi ada poin yang tanya tadi. Okay, selepas 7 hari, misal kata nak pakai lagi buku tu, boleh je download lagi sekali. Oh, okay. Tak ada masalah pun. Cuma takut terkejut tengok kosong lah, dia tak ada. Dia macam pinjam dan return lah macam tu. Oh, betul. Takut lagi time nak tengok lagi. Macam, tiba-tiba mana pula buku tu hilang, tak ada kan. Sebenarnya dia macam return lah, dah pulang. So, kena lepas 7 hari kena pinjam balik. Oh, okay. Alright. Assalamualaikum, Puan. Waalaikumsalam. Saya nak tanya yang tadi yang berkenaan yang artikel yang kita request tu, ada yang artikel yang tak ada akses yang tak ada akses. That's why kita boleh untuk request untuk artikel tu. Betul. Okay, baik, faham. So kita akan, okay, OUM ni bestnya dia adalah dia kan hasil daripada konsortium 11 IPTA. So jadi kita special sikit lah, kita boleh guna servis library lain. Jadi kita antara library ni boleh pinjam. Okay, kita, so bila pelajar request dengan kita, kita akan request dengan library ni ke IPT lain. So library tu pun kalau student dia nak artikel yang tak ada dekat dia orang, dia ada kat UUM, dia pun request dengan kita. So kita change macam tu lah. Itulah bestnya UUM. Alright, faham jelas. Terima kasih ya, Puan. Sama. Okay, selain itu antara dah, okay. Tu antara database printed electronic service yang kita ada lah yang boleh guna. So database pun kita ada banyak. So kena try test and error lah. Yang selalu pelajar guna. Okey, satu lagi database yang selalu juga student guna adalah ProQuest database. Untuk thesis lah kebiasaannya. Okey, contoh kita cari computer kita je. Pun boleh lah. Contoh klik je search. So dia masuk dalam database ProQuest. So kita nak yang ada access full text je. So kita masuk je keyword.
tu klik je search. Alamak, tak tempat klik search ni. Dia akan masuk ke dalam database ProQuest lah. So kita akan dapat tengok result untuk architecture saja. Lepas tu boleh download lah terus dekat ni. Klik for download. Sama juga klik dekat download, so boleh save dalam kita punya komputer lah. Okey. Satu lagi jangan lupa, okey boleh juga klik dekat sini untuk download, dan satu lagi jangan lupa kita boleh ambil citation ni. Dia terus je APA punya style. So boleh copy masuk ke dalam ataupun terus tu copy ni ha, masuk ke dalam kita punya Word contohlah. Puan ada soalan ni. Berkaitan dengan yang apa ni, bahan elektronik tu kan kebiasaan dihilang 7 hari jam tu kan. Betul. Benda ni copyright dan yeah. Dia boleh screenshot ke tak boleh? Macam mana? Screenshot macam mana maksudnya? Maksudnya kan dokumen tu kita simpan ataupun view dekat laptop kan. Yang ni kita boleh screenshot tak? Boleh. Boleh screenshot. So that's mean melalui screenshot ni kita boleh benda tu tak hilang lah dalam phone. Betul. Okay, faham. Okay. Okay. Macam tadi kan, copy masuk di dalam ni. Paste dia terus dia paste semua. Cuma kena betulkan indentation ni balik lah. Okey. Itu je antara yang selalu student guna dekat apa. Oh, so apa lagi yang selalu apa lagi yang ada di yang selalu guna? Okey, kita tunjuk ni. Okey, contohlah tengah-tengah sekarang ni masa kita tunjuk ni macam faham semua tak ada masalah kan? Okey semua. Okey, bisa kata nanti tiba-tiba tiba-tiba lah ada problem ke apa, boleh klik dekat ni untuk email. So boleh masukkan lah email. So boleh WhatsApp juga. Okay, satu lagi misalnya kata tengah-tengah buat tiba-tiba start. Okay, sebenarnya kita ada juga apa library YouTube channel. So kita pak semua kat sini contoh nanti nak yang video hari ni pun akan direkod dan diupload dekat dalam YouTube link ni. So pelajar kalau nak tahu macam mana nak access tiba-tiba start macam mana, boleh refer kat sini dekat, dekat dalam portal dalam YouTube library ni. Kita ada macam mana nak access journal, macam mana apa untuk guna perpustakaan. Kita ada guide lah kat dalam portal dekat dalam YouTube. Oh Puan, kiranya setiap kali kelas pun dia akan record lah. Betul. Kelas apa? Kelas library. Betul. Bengkel library. Betul. Kita record. Kalau macam kelas yang akan datang tu dia akan record juga. Kelas library juga. Record. Betul. Record. Record juga. Okay. Apa lagi nak kena bagi tahu
takut lupa. Okay, okay. Mana ni? Sekejap eh, sebentar. Okay. Satu lagi. Tadi kita ada sebut I repository kan? Dekat mana saya? Dekat satu, kita boleh guna direct terus dekat I repository ni. Okay, I repository ni dia simpan semua thesis-thesis OUM sahaja yang ditulis oleh pelajar dan staff OUM. Atau boleh dekat I repository ni ataupun boleh klik dekat thesis and dissertation, resources, thesis and dissertation. So dia akan link dia dekat list of thesis and dissertation ni. So dia akan keluarlah bahan-bahan yang ada I repository ni. Cumanya untuk I repository ni, contoh yang pertama kan kita contoh kita COVID. So dia akan bagilah riset berkaitan COVID ada 48. Okay, contohnya kita nak yang pertama ni kan, impact of social media marketing. Okay, klik je dekat tajuk berkenaan, boleh download. Okay. Boleh tengoklah contoh ni. Tapi hanya 25 page pertama sahaja. So boleh tengok TOC dia lah, apa konten kat dalam dia. Okay, kalau tengok kita tak dapat semua full. Okay, macam ni kita dapat full, tapi kalau tengok ada yang tak dapat, ada yang ada full, ada yang tak ada. Macam ni dapat. Okay, ada yang tak ada. Sebab yang lama-lama ni kita tak ada. Dulu kita tak tak ada hak milik untuk thesis berkenaan macam ni. So hanya boleh tengok. Yang ni boleh tengok. So kalau tengok ada yang dapat 25 page je yang selalunya yang lama-lama lah. So boleh download lah untuk ni. Ni semua yang student kita ni. Thank you.
Tuan-puan, boleh tanya ke? Boleh, boleh, boleh. Okey, tadi kalau yang kita buat full download tu untuk e-books kan? Okey, saya tak apa dengar suara. Sorry, sorry. Okey, kalau tadi yang kita full download tu untuk e-book, kita kena ada apps apa tu yang Adobe Digital Edition tu kan? Ah, betul. Yang tu memang kena subscribe lah dia punya tak, account tu. Tak payah subscribe. Dia free je. Ha, dia free. Okey. Ha, dia free. Ha, sama. Okey. Apa lagi yang ada di portal perpustakaan? Kita ada okay. Ada apa soalan? Assalamualaikum. Library ni dia digital saja. Dia tak ada yang printed. Physical. Physical ada. Ada di Minggambus. Ha. Cik dari mana? Saya dari Penang. Penang kita ada Penang pun ada buku. Penang pun ada buku. Okay. Di boleh terus direct pergi ke Penang ataupun boleh di request buku dari dari sini printed. Kita ada. Oh, ada juga ah. Ha, ada. Pening kat Sembilan Jaya kan? Ha, ada ada. Oh, okey okey. Alright. Dekat. Boleh lah. Jumpa Puan Huwani eh. Puan Huwani eh? Ke Auni. Auni. Ha. Ke Kak Leila kot. Ha, itulah lupa. Entah kena pergi lah. Ha. Okey, alright. Boleh. Huwaina. Ya, saya. Saya punya jurnal tu patut ni, dia nak tahun 2023-2022 saja. Itu dia Wadley OUM punya ni ke? Wadley kita subscribe tapi tak banyak. Apa dia? Wadley kita ada subscribe tapi tak banyak. Kalau misalkan kata Cik Rosli cari artikel tu tak ada. Cik Rosli boleh request guna dokumen delivery service tu. Request dekat mana? Okay, saya tunjuk sekali lagi. Okay, dekat home form. Okay, pergi ke bawah sikit scroll. Ada dokumen delivery service. Okay, klik kat dokumen delivery service. Okay, ada dokumen delivery service form. Cik Rosli, isi dia form ni. Pergi ke Valley punya ni? Tak. Dekat dalam portal perpustakaan. Oh. Valley boleh tengok dekat Wiley dulu, tapi dekat Wiley tu kena copy masuk ke dalam kita punya request form tu. Oh. Okey, saya cuba. Okey, terima kasih. Okey, ada soalan-soalan lain lagi? So, kita buka sebenarnya dekat library ada ni yang dalam gambar yang kita tunjuk tadi lah, ada reading area, camera, semua tu lah. Kita juga portal pusakaan ni kena selalu pusing-pusing main lah. Okey, kita juga ada
Ini student tak guna sangatlah, tapi boleh try lah masuk. Ha, macam tu. Boleh guna portal PNM. Minta maaf, internet kita tak berapa cantik hari ni. Itu hilang sekejap. Okay, sebenarnya dah masuk balik. Okay, saya rasa untuk basic, untuk guna portal perpustakaan tu tak ada masalah rasanya. Betul? Kau ada masalah? Ada masalah? kena hubungi kita lagi lah, kita akan guide one by one melalui atau boleh direct dekat, boleh melalui dengan saya pun boleh, ni boleh dekat portal kan, ada apa library. So boleh. Okay, kat sini pun ada juga, tadi kan ada saya kata form tu kan, selain dekat bawah dia ada juga kat dalam servis ni punya request form. Okay, setakat ni ada soalan lagi? Tak ada, clear so far. Okay. Puan Wana ada form evaluation form, boleh minta isilah, so untuk penambahbaikan ni. Okay. Saya pun minta maaf kalau ada salah silap dan tergagap ni sebenarnya sebab dah lama tak buat bengkel perpustakaan, selalu duduk belakang tabir. So 2024 ni kembali ke landasan. Okay, so kalau ada apa-apa soalan, boleh je terus direct email kat saya pun atau call pun boleh. Tak ada masalah. Kita di perpustakaan sangat mengalu-alukan komunikasi dengan pelajar. Kalau ada problem, jangan merajuk. Okay. Betul. Kalau merajuk rugi. Merajuk rugi. Betul. Okay, ada soalan-soalan lain. Apa lagi? Nak cerita. Okay, sekejap. Ada apa nak tunjuk dah.
Abang Ida. Abang Ida. Ya, saya. Saya buka banyak kali library, asyik-asyik blok, blok, blok. Dia nak tengok muka saya ke? Cik Rosli, di blog tu saya rasa sebab Cik Rosli tak masuk guna profile kat sini. Nampak tak dekat, alamak, sekejap saya share. So untuk sekarang, nak masuk, kan kita dah upgrade. Saya kata kita dah upgrade ke portal baru kan. Apa-apa, so kena masuk. Melalui tu kena guna profile kat Chrome tu, nampak dia akan keluar gambar Cik Rosli kat atas ni. Tak nampak pun? Tak lah, kalau saya, saya kalau saya, dia keluar gambar saya lah ataupun nama Cik Rosli kat atas ni. Macam saya, dia keluar nama saya lah. So kalau tak, dia memang tu yang akan jadi blog. Tak boleh juga, dia blok-blok juga. Tak boleh juga, ha, tak apa, nanti kita minta kita punya partner kontak Cik Rosli. Ya, kita okey, okey. Rasa Cik Rosli. Ya. Yeah. Ha, tak apa, nanti kita contact. Okey, jap saya tengok, kita tengok ada soalan kan. Okey. Dekat library Puan Nur Ramalina, saya rasa problem tu sama juga. Dekat library boleh, dekat laptop tak boleh tu, saya rasa sebab profile, browser profile tu pakai gas. Yang tak boleh. Kalau tak boleh juga, try clear cache, lepas tu cuba balik, login balik. Puan boleh tanya tak? Haa, boleh. Yang tadi saya cuba, tadi yang pasal database tu kan. Saya cuba scroll through yang mana yang apa yang ada relevan dengan my study room. Salah satu adalah EBSCO kan. Saya cuba klik itu untuk nak buka. Itu dia kata not private, tak boleh buka. Tapi yang lain okey. Apa-apa? Database mana? EBSCO. Database. Database tu EBSCO tu. EBSCO. Yang tu. This one. Library. Discovery Service. Sana pun ada link. Esko, okay. Dia tengok, dia tak ada. Kejap. Takut dekat kita jap eh. Yeah.
Puan mute microphone. Okay. Dekat EBSCO ni kan? EBSCO Ibu, Research. Ah, masuk. Dia masuk ke mana lah Puan? Okay. Puan klik dekat, okay. Puan klik dekat database. Puan ambil EBSCO e-book. Okay, klik je search. Okay, dia keluar. So, Puan masukkan keyword. Dia kena ada keluar UUM lah eh? Haa, betul. Masih sama lah. Dia keluar apa? It's sama macam yang tadi Puan yang first word tunjuk tu. Your connection is not private. Okay. Kalau the connection is not private, okay, Puan ke bawah dia ada advance kan? Okay, Puan klik kat advance tu. Lepas tu dekat bawah lagi dia ada tulis kecil je. Klik apa? Proceed. Puan klik kat situ. Okay, boleh? Dah. Nampak dah. Okay, thank you. Alright. Assalamualaikum Puan, boleh tanya? Ya. Tadi untuk search yang library tu kan, kalau saya guna dekat phone, boleh. Boleh. Lepas tu boleh login semua, semua kalau search boleh jumpa lah. Tapi kalau kat laptop tak boleh. Kenapa ya? Okay. So tadi macam kita cakap tadi, dekat laptop, dekat PC ke, profile dekat ni, dekat macam mana nak tunjuk. Okay, tadi saya tunjuk yang tadi tu. Okay, kalau perasan belah kanan, kanan dekat atas plus titik tiga tu, yang dekat situ tu. Kalau bukan akaun OEM dia memang tak boleh, memang dia tak bagi masuk. Dia tak dapat, tak apa masuk. Maksudnya kena login guna akaun OEM lah. Ya, betul. Okay, thank you, terima kasih Puan. Sama-sama. Puan nak tanya lagi. Tanya. Yang pasal Cambridge punya tu kan memang tak tak ada aset, tak subscribe lagi lah OUM. Cambridge? Saya nampak dekat tempat dia kata one of it yang OUM subscribe, library subscribe tu Cambridge. So I tulis lah semua list-list tu. So bila saya balik ke database tu, Cambridge tak jumpa. Okay, sekejap. Kita tengok. Okey, selain daripada kita tengok dekat database ni, okey, Puan boleh tengok dekat electronic resources. Okey. Dekat electronic resources. So Cambridge kan bawah tu. Ini. Tapi dalam database tu benda ni tak tunjuk. Oh, ni dah tak ada kot. Currently unavailable. No, okay lah. Tak apa, nanti kita minta kita tengok balik. You miss one by Okay lah. Okay. Tadi tanya, ada yang tanya dictionary kan? Dictionary dalam E tak ada. Dalam kita printer kita ada, dalam e-book tak ada. Okey. Apa yang kita record hari ni memang kita akan upload dekat yang link YouTube OEM Library. Nanti boleh refer kat sana. Dekat phone.
Ni sama juga saya rasa sebab tak masuk guna browser profile. Kalau guest dia memang tak boleh kena library. Oh, Mbak Faidah, saya tukar email saya tu. Saya tukar kepada OUM email. Baru boleh nampak muka saya. Ya, betul. Sebab memang sebab kan tadi pun Encik Rosy cakap kan yang lama. Itu lah beza yang lama dengan yang baru. So, untuk secretary purpose, hanya email OUM sahaja boleh access untuk mengelakkan yang tidak sepatutnya lah. Saya powerkan tadi email yang saya punya tu. Dia kasih Gmail. Powerkan OUM. Saya buka ni baru boleh nampak muka saya. Baru dia boleh. Alhamdulillah. Okay, okay, okay. Terima kasih. Sama-sama. Kita sama-sama. Belajar tak apa. Okay. Tak apa, kita sama-sama belajar. Okay. So kalau ada apa-apa. Saya rasa kita punya session pun dah lebih. So kalau ada apa-apa. Salah silap saya minta maaf. So kalau apa-apa boleh contact kita. Gunalah servis kita. So selamat maju jaya, selamat tahun baru. Lupa nak cakap tadi. Good luck. Okay, terima kasih banyak Mak Maida dan juga tim Lembui. Terima kasih banyak. Saya contact nanti OUM Kuantan. Alright, terima kasih Puan. Terima kasih. Okay, assalamualaikum. Terima kasih sebab sudi hadir. Terima kasih semua meluangkan masa. Okay, selamat tahun baru. Selamat tahun.